Fahim ialah satu ungkapan ataupun istilah di dalam bahasa Arab yang memberi maksud seorang yang faham dan luas ilmunya. Demikianlah gelaran yang diberikan kepada seorang tokoh ulama yang menetapkan tarikh kemerdekaan bagi tanah Melayu, iaitu Haji Abdullah Fahim, atau lebih masyhurnya dikenali sebagai Sheikh Abdullah Fahim. Sheikh Abdullah Fahim atau nama sebenarnya ialah Haji Abdullah bin Ibrahim bin Tahir. Dilahirkan di Makkah Al-Mukarramah pada tahun 1879 Masihi, bersamaan 1296 Hijrah. Ayahnya bernama Sheikh Ibrahim, berasal dari kampung Kubur Panjang, Kedah, dan telah berhijrah ke Mekah untuk menimba ilmu sekaligus menjadi tenaga pengajar di Masjidil Haram. Ibunya bernama Hajah Khadijah, dikatakan mempunyai keturunan yang berasal dari Patani dan mempunyai susur galur keturunan yang berasal dari Maghribi. Sheikh Abdullah Fahim dibesarkan dan dididik di dalam suasana yang penuh dengan keberkatan. Sejak kecil lagi, beliau didedahkan dengan suasana ilmu dan pendidikan di Makkah Al-Mukarramah. Ada pendapat yang mengatakan beliau telah berguru kira-kira lebih 40 orang guru dan alim ulama. Di antara tokoh ulama Melayu yang masyhur yang menjadi gurunya ialah Sheikh Nikmat Kecik Al-Fatani, Sheikh Wan Ahmad bin Wan Muhammad Zain Al-Fatani, Sheikh Osman Sarawak dan Sheikh Ahmad Khatib bin Abdul Latif Al-Minangkabawi. Sheikh Abdullah Fahim merupakan datuk kepada mantan Perdana Menteri Malaysia yang kelima, iaitu Tun Abdullah Haji Ahmad Badawi. Menurut sejarah, Sheikh Abdullah Fahim berkahwin dengan Hajjah Wan Habsah binti Haji Abdullah, iaitu seorang gadis Melayu yang menetap di Makkah. Melalui perkahwinan tersebut, pasangan ini memperolehi 4 orang anak, iaitu Hajjah Khadijah, Haji Ghazali, Haji Abdul Hamid dan Haji Ahmad Badawi, iaitulah merupakan bapa kepada mantan Perdana Menteri Malaysia yang kelima, iaitu Tun Haji Abdullah bin Haji Ahmad Badawi. Sheikh Abdullah Fahim pulang ke Malaysia pada tahun 1916 Masihi. Kemudian beliau menjadi seorang guru di Madrasah Al-Hamidiyah yang terletak di Limbong Kapal Alustar, Kedah. Setelah kira-kira 7 tahun berkhidmat di Kedah, Sheikh Abdullah Fahim berpindah ke Kepala Batas Pulau Pinang pada tahun 1925 Masihi dan meneruskan pengajarannya di rumah sendiri. Pada tahun 1927 Masihi, Sheikh Abdullah Fahim menubuhkan madrasahnya sendiri, iaitu Madrasah Dairatul Ma'arif Al-Wataniyah yang terletak di Kepala Batas Pulau Pinang. Pada tahun 1932 Masihi, Sheikh Abdullah Fahim dijemput menjadi mudir di Madrasah Idrisiyah yang terletak di Kuala Kangsar, Perak. Madrasah Idrisiyah adalah sebuah madrasah yang dibangunkan pada tahun 1916 Masihi di atas kehendak Sultan Perak, iaitu Sultan Idris Murshidul Azam Shah pada tahun 1916 Masihi. Pada tahun 1947 Masihi, Sheikh Abdullah Fahim kembali pulang ke Pulau Pinang. Kemudian pada tahun 1948 Masihi, beliau secara rasminya dilantik menjadi Mufti Pulau Pinang dan berkhidmat sebagai mufti sehinggalah beliau meninggal dunia. Sebelum almarhum Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj, iaitu Perdana Menteri Malaysia yang pertama, mengetuai rombongan ke London untuk berunding mengenai tuntutan kemerdekaan daripada kerajaan Inggeris, Tunku telah meminta nasihat daripada Sheikh Abdullah Fahim yang ketika itu menjadi Mufti Pulau Pinang
juga merupakan seorang ulama yang alim dalam ilmu falak, untuk memilih satu tarikh yang baik bagi kemerdekaan tanah Melayu. Syekh Abdullah Fahim memilih tarikh kemerdekaan bagi tanah Melayu ialah 31 Ogos tahun 1957 Masihi. Beliau berpesan jika tidak dapat pada tarikh tersebut, tidak baik bagi orang Melayu untuk mengisytiharkan kemerdekaan mereka pada tahun-tahun seterusnya sebelum tahun 1962 Masihi. Beliau berpesan lagi jika tidak dapat pada tarikh yang dicadangkan itu, Syekh Abdullah Fahim meminta supaya orang-orang Melayu menunggu hingga 5 tahun kemudian, iaitu pada hari Jumaat 31 Ogos tahun 1962 Masihi. Bagaimanapun, apa yang dicadangkan oleh Syekh Abdullah Fahim itu dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu tarikh kemerdekaan bagi tanah Melayu ditetapkan pada 31 Ogos tahun 1957 Masihi, dan ia diisytiharkan oleh Tunku Abdul Rahman di Padang Pahlawan, Bandar Hilir, Melaka. Kira-kira 4 tahun kemudian, Syekh Abdullah Fahim menghembuskan nafasnya yang terakhir pada 27 April tahun 1961 Masihi, ketika beliau berusia 92 tahun.